Majlis Keberangkatan Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam bercemar duli dan beramah mesra bersama rakyat dan penduduk sempena sambutan perayaan ulang tahun Hari Keputeraan Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam yang ke-77 tahun. Bagi daerah Tutun akan diadakan pada hari Selasa, 25 Julai 2023 di Padang Kompleks Dewan Kemasyarakatan Daerah Tutun. Daulat ke bawah duli Tuan Parti.